Assalamualaikum dan hai. Anda kembali lagi bersama saya Amy Maizura. Jadi di tangan saya hari ini adalah sebuah peranti permulaan terbaru daripada Samsung iaitu Samsung Galaxy A11. Yang mana ini adalah pengganti kepada Galaxy A10s yang dilancarkan sebelum ini dengan beberapa penambahbaikan yang boleh kita lihat dekat sini. Antaranya adalah skrin lebih besar, kamera lebih pelbagai guna dan banyak lagi. Jadi tanpa melengahkan masa, ini adalah video pandang pertama saya untuk Samsung Galaxy A11. Sebagai permulaan, apa yang kita nampak dekat sini, telefon ini dilengkapi dengan skrin bersaiz 6.4 inci dengan rekaan skrin berlubang. Paparan telefon ini adalah sejenis TFT LCD dengan resolusi HD+. Badan telefon ini diperbuat daripada polikarbonat bersama binaan sisi yang anda lihat di sini dibulatkan bagi membuatkannya begitu selesa dalam genggaman. Bahagian belakang peranti, apa yang kita boleh lihat di sini adanya tiga kamera yang disusun secara menegak dan juga pengimbas cap jari untuk menyah kunci telefon. Sebagai bilangan anda juga boleh menggunakan fungsi imbasan wajah pada telefon ini. Melalui cubaan ringkas saya, penggunaan telefon ini begitu selesa di tapak tangan. Ia tidak terasa licin dan saiznya adalah selesa ketika digenggam. Kualiti paparan juga adalah memuaskan dengan kecerahan yang baik, warna juga menyala sesuai untuk kegunaan harian. Kita beralih pula kepada sambungan. Kita nampak di sini ia membawakan sambungan USB-C untuk pengecasan bersama sebuah pembesar suara di bahagian bawah. Butang kuasa dan laras suara pula pada bahagian kanan dan dapat lihat di sini kesemua butang kawalan yang saya sebutkan tadi mempunyai binaan yang kukuh. Picu audio 35mm di bahagian atas dan talam SIM terletak di sebelah kiri. Talam SIM ini mempunyai 3 slot, jadi anda boleh menggunakan 2 SIM nano sekaligus bersama-sama kad microSD. Dari segi sistem, telefon ini menggunakan perisian One UI 2.0 berasaskan Android 10 terkini. Kita dapat lihat dekat sini, antara mukanya nampak kemas, mesra pengguna dan juga lebih mudah digunakan. Tunjang telefon ini pula menggunakan prosesor Snapdragon 450 RAM sebesar 3GB dan juga ruang storan 32GB. Kalau anda rasa tidak cukup, anda boleh meluaskan storan ini kerana telefon ini juga menyokong kad microSD sehingga 512GB. Ketika saya mencubanya secara ringkas, apa yang saya nampak prestasinya dilihat memadai untuk kegunaan asas. Contohnya anda boleh menggunakan untuk melayari aplikasi media, Facebook, Instagram, aplikasi pemesejan dan juga pelayar web. Tiga utama pada telefon ini, dia menggunakan lensa 13MP f1.8 utama, 2MP f2.4 kedalaman dan juga 5MP f2.2 untuk sudut ultralebar. Kamera hadapannya pula adalah 8MP f2.0. Selain itu, ia juga dilihat menawarkan beberapa mod utama, contohnya seperti panorama, live focus dan juga fungsi pro. Pada cubaan ringkas saya, ini adalah beberapa contoh hasil gambar yang sempat saya ambil untuk video pandang pertama ini. Untuk analisis awal, apa yang saya dapat lihat di sini, ia dilihat memuaskan untuk sesebuah peranti kelas permulaan dengan hasilnya yang memadai untuk kegunaan harian. Tapi, saya belum melakukan ujian lengkap pada waktu ini dan saya akan bercakap lebih lanjut mengenai kameranya pada ulasan dalam masa terdekat. Untuk video pula, telefon ini hanya menyokong rakaman tertinggi Full HD pada 60 frame per second. Untuk baterinya, telefon ini didatangkan kapasiti bateri 4000 mAh dengan pengecasan pantas 15W. Yang mana dekat sini, kita boleh jangkakan ia dapat memberi hayat penggunaan peranti sepanjang hari yang memuaskan. Saya tidak sabar mahu menguji ketahanan baterinya dan saya ingin lihat adakah ia mesra pengguna. Jadi, nantikan ulasan penuh kami yang akan diulaskan mengenai kemampuan kamera, prestasi, kelancaran dan juga ketahanan bateri telefon ini dalam masa terdekat. Jadi kepada anda di luar sana yang berminat telefon ini telah pun dilancarkan di Malaysia pada tanda harga RM599 saja. Dia ditawarkan dalam dua pilihan warna iaitu black dan juga white. Jadi anda boleh pilih yang mana jadi pilihan anda. Jadi sekian sahaja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe. Bertemu lagi kita di video akan datang. Bye.